哎呀，俺我嗨 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi Wa manihtada bihadihi Wa astanna Wa taba'a tariqahu Hadihu la yawmin amma ba' a. Yang dimulikan pengarah Pusat Islam Ustaz Dr. Wan Haslan Wan Khairuddin Seterusnya seluruh Kaki Tangan Pusat Islam UKM Dan rakan-rakan yang menonton kuliah kita pada tengah hari ini Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Taala Kerana dapat kita bertemu pada tengah hari ini Di samping kita berehat waktu tengah hari Mungkin kita ada yang sedang menjamu selera menanti kawan menanti solat zuhur dan sebagainya. Alhamdulillah kita cuba tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berbicara sikit sebanyak pada tengah hari ini tentang uh, fatwa isu-isu semasa yang berkaitan dengan media baru. Saya yakin tuan-tuan di tangan tuan-tuan ada uh, handphone uh, ataupun komputer yang mengakses kepada Facebook, kepada Instagram, juga kepada medsos yang lain lah. Jadi pada tengah hari ini kita akan bicarakan beberapa hukum yang berkaitan dengan media baru supaya boleh menjadi suatu panduan dan juga kita punya garis lah yang kita perlu ikuti sama-sama di samping kita menggunakan media baru supaya penggunaan media baru ini penggunaan yang bijak penggunaan yang boleh untuk membawa kepada kesejahteraan kepada kita bersama insyaAllah tuan-tuan ada beberapa hukum yang kita akan bicarakan pada tengah hari ini antaranya hukum menyebarkan video mayat ataupun gambar mayat ataupun jenazah jadi apa hukumnya Hukum berjana pendapatan Menerusi live streaming Hukum iklan berunsur lucah Hukum selfie Menggunakan turas anjing Hukum mencari like Untuk mendapatkan hadiah Hukum melakukan leti challenge Hukum mengubah wajah menggunakan face app Hukum berdua-duaan Mengaji secara online Uh, hukum bertiktok dan hukum membuat food review Ini antara isu-isu uh, yang telah saya kumpulkan Daripada uh, page uh, apa, Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan uh, Fatwa-fatwa yang dikeluarkan dan saya kumpulkan Untuk saya kemukakan dan bicarakan kepada tuan-tuan pada tengah hari ini uh, Jadi, uh, terima kasih banyak kepada rakan-rakan yang memberikan maklum balas uh, Menerusi Uh, Facebook live di Pusat Islam uh, apa uh, Sufi saya tak tahu lelaki ke perempuan Assalamualaikum Razas Assalamualaikum warahmatullahi uh, uh, Maznah uh, Assalamualaikum Ramadullah. Sarina Assalamualaikum warahmatullahi uh, uh, wabarakatuh insyaallah ada uh, lain di yang tak sempat saya uh, apa maklum balas yang saya harapkan tuan-tuan dapat share dan komen kuliah kita pada tengah hari ini <coughs> Tuan, tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Kita akan bicarakan yang pertama hukum merakam video Ataupun mengambil gambar orang yang telah meninggal dunia Seringkali tuan-tuan apabila berlakunya sesuatu kematian Mungkin juga di kalangan adik-beradik kita Ataupun kita pergi ke apa, menziarahi kematian lah Jadi Apabila kita menziarahi kematian, kadang-kadang kita teruja untuk mengambil untuk mengambil gambar dan juga untuk apa merakam video-video yang tertentulah berkaitan dengan si mati yang barangkali keadaan jenazah berkenaan mungkin tidak sesuai untuk kita paparkan pada pada apa kepada masyarakat lah. Oleh sebab itu um, dari sudut fatwa yang telah dikeluarkan oleh pihak uh, jabatan Mufti wilayah Persekutuan uh, tak sepatutnya lah untuk kita uh, menyebarkan gambar uh, mungkin kalau kita nak ambil untuk peribadi tu mungkinlah untuk tujuan peribadi uh, tetapi untuk uh, kita mengambil gambar dan um, Mem mem, mem, mem mem menyebarkannya kepada umum. Ah ha, satu yang kita rasa tidak wajar apatah lagi sekiranya gambar-gambar ha, tadi yang mungkin uh, gambar yang tidak sesuai untuk kita uh, pamerkan ha, kepada masyarakat yang mungkin mempunyai aim-aim yang tertentu yang boleh ha, mengundang persepsi-persepsi yang yang negatif. Ha. Oleh sebab itu kita perlu berhati-hatilah ha, bila kita pergi kalau kita nak ambil gambar kan apatah lagi untuk kita menyebarkannya ha, tapi kalau sekiranya ada ha, keperluan yang tertentu ha, yang kita perlulah mendapat keizinan daripada pihak keluarga ha, ha, serta menjaga aib si mati tuan kadang-kadang um, kita melihat uh, ke kemalangan yang berlaku uh, mungkin yang berlaku di di apa di uh, kita nampaknya lah, macam, macam lah orang sebar gambar-gambar kan. Jadi uh, kita tidak seharusnya lah untuk memanjangkan lagi gambar-gambar uh, berkenaan kerana dia mungkin uh, tidak memberikan keselesaan lah kepada uh, si mati. Okey itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, kalau ada nak bertanya nak apa memohon penjelasan boleh untuk di uh, di apa kemukakan dalam ruangan page uh, Pusat Islam. Okay. Yang kedua, <coughs> hukum streamer mendapat menjana pendapatan menerusi live streaming. Eh. Di mana kadang-kadang um, ada sesetengah kawan-kawan kita lah yang yang apa yang aktif ber Facebook, ha? Ha, yang aktif ber Facebook um, mencari pendapatan ha, menerusi like. Ha, bila banyak like, Tuan-tuan Kalau Kalau perasan lah Saya tengok dalam Facebook uh, Watch ni um, Orang yang uh, Stream uh, Live Facebook uh, Untuk Gamers Yang main game ni uh, Yang main game ni Yang main game ni Saya lihat uh, Dia punya Apa Yang yang Live dengan dia Cukup banyak uh, Kalau kuliah kita pada Tengah hari ni uh, Mungkin Sekitar dalam 50 orang lah kot Kan Yang mereka 5,000 10 ribu, 20 ribu, mudah-mudah aja. Dengan benda yang apa yang simple, tetapi mendapat like dan akses capaian yang begitu luas, sehingga mereka boleh menjana pendapatan dengan usaha berkenaan. Jadi dari sudut hukum -tuan, -tuan pada asalnya harus, pada asalnya untuk mereka ber apa menjana pendapatan Menerusi perkara berkenaan adalah harus ha, tetapi pun dia boleh berubah menjadi makruh ha, sekiranya terdapat elemen yang, ha, yang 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 lain yang yang boleh membawa kepada makruh malahan dia boleh membawa kepada menjadi menjadi haram ha, sekiranya ha, terdapat elemen apa contoh elemen ha, contohnya ialah ha, sehingga orang tu sendiri ha, tak semayang masalahnya ataupun uh, elemen makro, makro ni maksudnya dia menghabiskan banyak masa. Uh, sehingga uh, boleh menjejaskan kesihatannya. Uh, itu dia sendiri tu maknanya kan bila membawa uh, kepada terjejas kesihatan masalahnya kan uh, satu perkara yang tak boleh lah kan. Maknanya makruh dan sekiranya dia apa uh, mem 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 membuat live berkenaan sehingga tak semayang sehingga buat perkara yang yang haram mereka dia maka dia menjadi menjadi haram. Jadi wala macam mana pun pada asasnya ha harus aa, dan tak ada masalah dari sudut hukum melainkan ada perkara-perkara yang menatang. Malahan ha sekiranya dia ha mengambil peluang berkenaan untuk menyebarkan kebaikan. Aa, di samping dia aa, ber live streaming aa, ber apa nama PUBG misalnya, aa, dia boleh tanya kan. Um kepada apa penonton kau okay, orang dah semayang ke belum masalahnya kan Itu ha, adalah satu dakwah peluang dakwah yang boleh tu diselitkan ha, dalam ha, dalam sesi berkenaan eh. kemudian ha, seterusnya tuan, tuan hukum pengiklanan ha, yang apa berunsur lucah ha, ini saya kira uh, jelas ha, ha, tidak wajar ha, untuk di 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 dipamerkan tubuh-tubuh uh, tak kisahlah lelaki uh, terutamanya perempuan uh, yang boleh menjurus kepada perkara yang tak baik uh, Yang yang menutup aurat kan yang kadang-kadang keter, Sangat keterlaluan uh, bukan sekadar dia me, tak menutup aurat tapi sangat ketidak, ketidak yang tak patutlah kan uh, yang tak sangat tak patut uh, untuk di Bukan sekadar di sudut hukum aurat lagi lah Tapi hampir kepada Hampir kepada lucah Yang di Bertujuan untuk mendapat Pengiklanan Mendapat belian yang tertentu lah Jadi perkara ini Perlu jelas kerana Sekiranya menggunakan cara berkenaan Maka pendapatan berkenaan pun Boleh membawa kepada haram Kan Sebab dia punya Ha, apabila menggunakan cara yang tak baik kan menggunakan cara yang haram Maka pendapatan tu bermasalah ha jadi ini yang perlu untuk difahami ha dalam soal berkenaan ha. um seterusnya kita dapatilah ha tuan-tuan ha, orang yang menggunakan selfie ha, berselfie ha, Ini generasi-generasi generasi barulah ni ha menggunakan gambar anjing ha eh Tuan-tuan ha, tengok ni ada gambar anjing ni Dah gambar anjing Ataupun bukan sekadar anjing lah Apa gambar-gambar yang yang Mempamerkan dirinya ha, Dengan haiwan ha, Dengan haiwan ha, Jadi Apatah lagi berkelakuan Menyerupai haiwan berkenaan ha, Tanpa ada keperluan ha, Sama ada anjing ke Ataupun apa Monyet ke Ataupun Apa Arnab ke Melompat-lompat ha, Begitu ha. Jadi dia mempunyai masalah dari sudut akhlak. Ha kerana akhlak orang Islam ini perlu mencari dan mempamerkan akhlak yang mulia. Ha kalau nak umpungkan muka anjing. Ha jadi tak baguslah. Ha begitu juga dengan dengan banyak orang minat kucing ni tuan-tuan. Ha minat kucing. miau-miau lah. Jadi Sekiranya ada keperluan Tapi untuk nak happy-happy Dengan perkara ini Perlu kepada kita Menggunakan garis panduan Akhlak ni. Kadang-kadang tuan-tuan dari sudut hukum Pada asasnya Dia adalah harus Pada asasnya adalah harus Tetapi bila kita Bercakap tentang soal akhlak Dia perlu kepada Perincian dari sudut Hukum berkenaan Sebagai contoh, saya selalu uh, memberikan contoh orang pakai seluar tanpa pakai baju. Ha, Tuan kita pakai tak pakai seluar, ha, tapi tak pakai baju. Apa hukum pakai seluar tapi tak pakai baju? Ha, dia pakai seluar, ha, ataupun um, apa nama ni seluar dia seluar dia bukanlah pendek tapi seluar bawah lutut. Ha, dengan pakaian berkenaan dia pergi keluar rumah. Ha? dia pergi membeli, membeli kedai pergi kedai kan ha? pergi kedai pergi uh, pergi keluarlah kan ha? pergi uh, warta bangi kan pergi putrajaya pergi alamanda kan adakah sesuai tuan-tuan kan? dari sudut hukum untuk pergi ke tempat berkenaan tak pakai baju orang tanya ustaz kan apa hukum apa aurat Aurat ni kata antara pusat dengan lutut lah, kan? Ha, kalau orang pakai pusat dengan lutut, ha, kira menutup aurat lah, kan? So saya tak pakai baju ni menutup aurat dah ni, kan? Antara pusat dengan lutut, tidak tuan. -tuan. Ha, orang tak pakai baju, tapi pakai seluar, menutup aurat, ha, menutup aurat. Di antara pusat dengan lututnya tutup. Tapi kan Islam bukan sekadar dari sudut hukum itu. Ha, walaupun disebut hukum harus kan macam tadi apa PUBG harus tetapi kita melihat dari sudut akhlak ha, sebagai orang Islam kewajaran ha, mempamerkan akhlak yang mulia bagi seorang Islam jadi ha, bila kita nak mempamerkan akhlak yang mulia ini akhlak itulah yang akan menghiasi diri kita ha, ha. seseorang yang mulia seseorang yang mulia dia perlu untuk mempamerkan akhlak yang lagi baik kan kalau katakan seorang kanak-kanak yang berusia 10 tahun, 12 tahun, 13 tahun Kalau dia tak pakai baju pun orang tak heran sangat lah tuan-tuan Ha, tapi kalau Pak Imam ha, Pengarah pusat Islam tak pakai baju Pergi ke warta Agak-agak orang kata apa kan? ha, Ini orang gila Bukan pengarah pusat Islam lagi kan? Kenapa? Sebab ha, walaupun menutup aurat Tapi isunya bukan isu aurat lagi Bukan isu hukum lagi Tetapi isunya ialah Isunya ialah dari sudut akhlak ini Akhlak inilah yang perlu untuk di Dipertahankan oleh kita sebagai orang, sebagai orang Islam Jadi berkelakuan yang menyerupai haiwan Anjing, kucing dan sebagainya itu Perlu dilihat daripada konteksnya Kadang-kadang kita kat rumah ni tak ada masalah Kita buat kat rumah mungkin tak ada masalah Tapi bila keluar rumah kan maksudnya bila kita keluar dalam bentuk media baru ha itu menjadi ha, hukum sebab dia berkaitan dengan akhlak tak pakai baju dalam rumah ha, tak pakai baju dalam rumah pakai kain je tak ada masalah kan sebab dalam rumah tak ada orang kita je ha, ataupun kita dengan anak dan kita dengan keluarga tapi bila keluar rumah dia perlu untuk mempamerkan akhlak yang mulia ha, jadi akhlak ni merupakan keperluan kepada kita orang Islam supaya apabila tinggi darjat seseorang tinggi kedudukan seseorang tinggi apa kita kata ya tinggi statusnya uh, umurnya semakin meningkat uh, tinggi semakin ni maksudnya ialah uh, tinggi dari sudut uh, dari sudut apa nama ilmunya kan uh, tinggi dari sudut apa uh, status uh, tempat kerjanya kan, tinggi dari sudut um, apa uh, kehormatannya, uh, uh, mungkin dia sebagai pengarah, mungkin dia sebagai uh, ustaz misalnya, dia sebagai guru, jadi dia perlu untuk mempamerkan akhlak yang, akhlak yang mulia, uh, supaya akhlak yang mulia itu akan uh, mencerminkan kedudukannya yang sebenar. Ini yang perlu di, dijaga sebagai seorang is, uh, sebagai seorang Islam. Jadi perkara ini kadang-kadang orang terlepas pandang. Oh dia kata aurat ni ustaz antara pusat dengan lutut je kan tak kan. Walaupun aurat tu setakat pusat dan lutut tetapi marwah dan kehormatan itu perlu dijaga. Lagi tinggi kedudukan seseorang, ilmunya, pangkatnya, dia punya apa title-nya, jadi lagi dia perlu untuk menjaga aspek-aspek berkenaan. Tuan-tuan yang dramatik Allah Subhanahu Wa Taala kan hukum mencari like di Facebook ha uh, untuk mendapat hadiah ha uh, kan ada tak orang uh, mencari like tuan-tuan uh, yang post apa-apa uh, di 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 media sosial kadang-kadang uh? kita uh, selepas post uh, 2 3 minit tengok 2 3 minit tengok kan uh, yeah? so macam mana apa hukum yang ditanyakan kat sini ha uh, ditanyakan kat sini ialah uh, seorang isteri menjanjikan suaminya hadiah sebuah topi keledar jika hantaran gambarnya gambar gambarlah disukai like oleh 50000 orang seorang isteri ini dia cakap kat suami dia, dia cakap abang kalau saya post ini dapat like 50000 orang maka akan beri topi keledar yang ni pertaruhan ke macam mana kan pertaruhan ke macam mana. Menurut Islam tuan-tuan um, dia ada uh, konsep yang dipanggil dengan uh, jualah upah eh upah eh atas konsep jualah. Jualah ni apabila uh, di di apa dilakukan satu-satu kerja uh, eh berdasarkan spek yang tertentu uh, maka diboleh diberikan uh, upah berkenaan berdasarkan kepada hasil kerjanya. Contoh, saya suruh dia pergi bersihkan tempat ataupun bersihkan apa padang, padang bola lah. Saya bagi untuk upah kebersihan itu RM300. Jadi kalau berjaya bersih padang berkenaan, maka saya bagi RM300. Ini upah. Jadi yang ditanya tadi ialah Ha, dia kata Cakap suaminya Kalau ha, berjaya dapatkan like ha, Sehingga 50,000 ribu orang ha, Maka dia akan bagi satu-satu hadiah Jadi tak masalah lah Maknanya dia bukan bentuk ju Bukan bentuk judi ha, Ini bentuk hadiah Ataupun bentuk U, bentuk upah ha, Bukan bentuk ju Bukan bentuk judi Judi ni ada unsur berlawan ha, Berlawan dan lawan tu ada dia punya Uh, perincian lah yang kita tak berkait dengan apa yang kita bincangkan pada pada kali ini seterusnya hukum melakukan leti challenge ha, ada tak tuan-tuan ha, yang kat sini ha, yang buat leti challenge ha, mungkin bukan tuan-tuan mungkin anak-anak sebab saya yakin yang tengok pada tengah hari ini ramai ha, di kalangan yang berusia lah ha, yang um, remaja-remaja barangkali tak lakut tengok pada kuliah kita pada tengah hari ini Ha, ataupun mungkin pelajar-pelajar saya ha, Yang Apa yang menonton ha, Untuk Apa nama Hukum melakukan Letty Challenge Saya pun tak tahu sebenarnya Letty Challenge ni Bila saya cari-cari Oh Letty Challenge ni Dibentuk uh, Tarian tuan-tuan ha, Dancing ha, Tarian Apa semua tu Tarian-tarian ha, tu Yang ha, Muka ni Diubah muka jadi ha, Jadi gambar hantu ha, Jadi gambar hantu ha, Jadi Itu dipanggil dengan Letty Challenge Ha jadi seseorang yang melakukan leti challenge ini menurut fatwa uh, mufti wilayah kan uh, jabatan mufti wilayah adalah satu amalan perkara yang haram uh, kerana dia mempunyai unsur-unsur pemujaan yang dikhawatiri boleh menjemus menjerumuskan pelakunya ke perbuatan syirik walaupun nampak tuan pada pada zahirnya sekadar uh, puja sekadar joget-joget begitu je ubah muka gambar hantu kan tetapi lagu itu sendiri ada unsur-unsur pemujaan lagu itu sendiri dan juga dia punya program itu menyokonglah benda-benda yang tak bagus program itu sendiri ataupun aplikasi itu sendiri jadi bak apa yang nak pergi buat perkara yang yang ada unsur pemujaan walaupun dia tu mungkin tak puja dan mungkin dia pun tak faham dia pun suka lirik ni masalahnya ha, tetapi isunya bukan di situ ha, isunya ialah ha, dia um, apa um, menyokong aplikasi-aplikasi dan perbuatan yang tak bagus ha, dan dia menzahirkan syiar ha, syiar syiar yang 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 haram maka dia membawa kepada haram dan sebaiknya ha, mengelakkan diri daripada ha, aspek berkenaan. Ha let's challenge mungkin kita tak tahu mungkin kita tanya anak kita eh nak tanya orang kenal payah kita follow dia punya TikTok kan ha ini perlu jelas okey tuan, tuan seterusnya ialah mengubah foto wajah menggunakan face app kan ha dulu ada juga saya install tengok apa benda lah face app ni tukar muka jadi ada baut ada jambang ada muka tua nak ada muka jadi muda ha, ada muka macam-macam lah tuan -tuan. Ha, bagi saya kalau nak main-main gitu tu mungkin taklah masalah tetapi sekiranya dia menyebarkan ha, menyebarkan tukar status ha, dia punya Facebook buat status oh dah jadi muda buat status dah jadi tua buat status ni tak patut dielakkan lah ha, daripada perkara berkenaan ha, jadi Jabatan Mufti Wilayah pun menyebutkan bahawa melarang menyebarkan ha, wajah-wajah itu malahan mereka menggunakan pun dia kata tak payahlah kan menggunakan ini seolah-olah menggalakkan mengubah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala walaupun bukan secara hakikat fizikal jadi bagi saya yang jelas tak wajar ialah bila kita menyebarkannya dan kita meletakkannya dalam dalam media sosial ke apa ke tunjuk muka kita yang dah lain daripada rupa yang sebenarnya. Jadi dia menyokong pengubahan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang dah cantik Allah Taala jadikan kita kan dari sudut rupa paras kita dah cantik. Jadi buat apa kita nak pergi nak mengubah wajah kita lagi kan. Tapi kalau nak main-main seorang-seorang tu kan suka seorang-seorang tu Allah alam lah tapi bagi saya untuk menyebarkan tu sangatlah tidak wajar. Sangat tidak wajar Kemudian Mengaji Quran secara atas talian Secara online Berdua-duaan Kita sedia maklum bahawa Berdua-duaan ini satu Perkara yang tak wajar Untuk dilakukan Berdua-duaan yang berlainan jantina Di tempat kerja tu Nak buat macam mana kan Tapi sekiranya Keadaan tu tidak sesuai ya ha, tempat sunyi jauh daripada orang kan ha, jadi yang boleh uh, me, me, apa, Mencetuskan fitnah ha, kepada uh, kehormatan diri ha, jadi masalah ni ustaz saya nak mengaji online ha eh, berdua-duaan ha, jadi hukumnya macam mana kan hukumnya macam mana ha, pada asasnya um, urusan menuntut ilmu itu ha, Uh, harus tak ada masalah dan dibenarkan eh? dan uh, dalam dunia maya ni apabila uh, kita ber, berdedudukan dalam maya mengaji uh, pun tidak masalah tetapi dengan ada menjaga batas-batas pergaulan yang tertentu menutup uh, aurat kan uh, tidak berhias keterlaluan uh, menjaga adab uh, pertuturan uh, bukan dengan bahasa-bahasa yang yang apa nama ni yang tak cantik lah kan ha, perlu dijaga adab-adab berkenaan ha, walaupun mengaji Quran ha, tapi syaitan ni dia nak kan kira ha, dan perlu untuk di, dijaga adab-adab berkenaan eh ha, pada hasasnya haruslah ha, Tapi perlu dijaga adab-adab tadi supaya mengelakkan daripada ha, perkara yang tidak cantik seterusnya ialah hukum bermain TikTok ha, bermain TikTok ha, okay. mungkin tuan-tuan tak ada TikTok Tapi mungkin anak-anak pun -anak semua TikTok TikTok ni um, Dia lebih banyak menggunakan elemen video uh, Berbanding dengan gambar uh, Semua video Dan video-video itu uh, Biasanya dirakam dalam uh, Minit yang uh, Dalam durasi yang singkat uh, 1 minit, 2 minit kan, uh. Pada asasnya tak masalah Untuk bertiktok Macam yang saya sebutkan tadilah Ha, dari sudut akhlaknya, ha, dari sudut akhlak sebagai seorang Muslim, ha, dia perlu untuk memiliki uh, kepribadian yang mulia ha, supaya dia tidak melakukan perkara-perkara yang membawa kepada keruntuhan akhlak ha, ha, yang boleh mencemarkan uh, pribadinya sebagai seorang yang dihormati, sebagai orang tua. Ha, nah, dia perlu jaga aspek-aspek berkenaan. Ha, oleh sebab itu. Uh, dalam uh, Bertiktok ni Kalau Kita perhati Ada yang Bagus uh, uh, Banyaknya Yang bermasalah Ada yang bagus ni Untuk kuliah uh, Yang bagus ni Kadang-kadang uh, Apa Untuk memberikan Informasi uh, kan, contoh kan, kan ada Tentuan bila kita tengok Dalam Dalam apa Dalam tiktok ni Okay uh, Tips untuk Ramadan Yang pertama uh, Dia buat macam ni je uh, Dia tulislah uh, Mestilah uh, bersahur. Yang kedua, apa nama ni bangun awal. Yang ketiga, itulah dia buat begitu. Tu tak ada masalah. Tapi yang ada masalah apabila kan um, buat sesuatu yang bercanggah dengan akhlak tadi. Saya nak kata satu panduan yang akhlak ni macam mana susah kita nak nak tentukan yang ini boleh ataupun tak boleh. Ada perkara yang jelas eh dari sudut hukum. Masalahnya dari sudut Um, clearly men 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 Menyalahi syariat Itu it it clear <SILENCIN efect> Tapi yang kedua ialah ha? Menyalahi syariat ni, contohnya Ialah membuka aurat Itu jelas Yang kedua ialah Dari sudut akhlak tadi ha? Sekiranya melompat-lompat Yang eh, masalahnya Yang ha? lompat-lompat ha? Dia tu Ustaz masalahnya ha? Tapi Lompat-lompat ber apa nama macam nilah lompat-lompat. Ha, jadi tak sesuai lah untuk begitu sebagai seorang yang dihormati misalnya. Kan? Begitu jugalah dengan dengan yang lain-lain ha, yang perlu untuk di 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 apa didefinisikan. Ha, dia punya kehormatan itu berdasarkan kepada ha, keilmuan yang ada pada seseorang, berdasarkan kepada apa nama ni um, status ha, dan juga umurnya kita ha, akan mak-mak lagi nak buat perkara yang tak ketahuan. Ha eh, tapi ini yang perlu untuk di, dijelaskan ha dari sudut hukumnya. Ha, menurut uh, pengarang kitab Fiqh min Haji. Eh, dia sebut dia kata yang pertama makruh sekiranya hiburan itu tidak memberi sebarang kesan yang baik. Ha dia meletakkan makruh sekiranya hiburan-hiburan tadi tidak memberi faedah. Ha tak memberikan kesan yang baik. Eh, ha, dan malahan haram sekiranya membawa keburukan ha, kepada individu dan masyarakat ha, dia umum ha. macam mana keburukan ini ha, contohnya membawa suatu budaya yang tak baik membawa suatu ha, trend yang tak bagus dalam masyarakat ha, ini tak tak wajar untuk nak di nak disebar-sebarkan ha. begitu juga perkara-perkara ha, yang menjadi syiar kepada uh, perkara haram macam tadi leti challenge ataupun apa-apalah perkara-perkara yang yang tak wajar. kadang kadang yang saya tak masuk ke sini ialah tentulah ialah prank. Ha, prank. Prank ni mengena dia buat apa bahasa-bahasa kita -bahasa, bahasa Melayu nilah lah Dia nak ambil gambar kemudian dia perkena orang. Ha, dia perkenalah. Ha, dia perkena orang dengan dengan kamera yang tersembunyi dia apa dia pernah dia perkena orang. Ha. Macam April April Fool kan. Ha. Ha dia perkena orang. Perkena-perkena ni satu yang tak bagus untuk perkena. Walaupun dia berbentuk hiburan, malahan tuan-tuan kadang-kadang orang ha memviralkan perkara berkenaan sebab dia dapat video tu dia viralkan. Ha. Jadi bila ha, dia viralkan video yang ada ha, prank itu ha, mungkin boleh untuk nak ma, dia mendapat oh, untung kan ha, sebab ha, mendapat like yang banyak sebab ha, prank ni. Ha, tapi kena jagalah aspek maruah Kan, aa, air muka orang Perkara ini yang kita jaga kan. Sebab kalau tak jaga perkara ini aa, Dia akan mudah-mudah untuk prank orang Apatah lagi aa, Kena orang dengan benda-benda yang Benda-benda yang menyalahi syariat kan. Dan aa, pada asasnya Kita ber-TikTok dan juga aa, ber Menggunakan media sosial ini Untuk tujuan hiburan ini Tak menjadi masalah dan diharuskan Dibenarkan sekiranya aa, Dia tak membawa kepada perkara-perkara yang tak baik Pada asasnya di, dibenarkan yang terakhir tuan-tuan ialah ha, membuat food uh, review ha, di di medsos. Ada ha, kadang-kadang dia membuat food review sama ada secara sukarela ha, ataupun kadang-kadang takut berbayar lah. Kan? Ha, pergi makan, kebelanja ke makan, ke buat food review. Ha, kata makan ni sedap, kan? makan ni apa nama ni uh, harga yang murah kan ha, saya makan masuk dalam perut oh, macam kau sedapnya sampai dalam perut kan lebih-lebih pula -lebih, kadang-kadang tuan-tuan pada asasnya tidak tak ada masalah untuk kita membuat membuat food review ataupun kita menjelaskan makan di tempat ni sedap ke tak sedap kan biasanya kita cerita yang sedap lah tapi kadang-kadang ada juga tuan-tuan yang kita cerita yang tak sedap kan tempat ni jangan pergilah kali yang pertama yang tak akhir saya pergi tempat ni kerana ha, tapi kadang-kadang perkara, ber, perkara berkenaan tuan-tuan kita perlu jaga. Ha, mungkin yang yang apa kita kata benda tadi mungkin terkena kepada kita seorang aja. Tapi kita tak boleh nak buat judgement kepada keseluruhan. Kan? Ha, kita tak boleh nak buat judgement ke, secara keseluruhan ni tak betul. Ha, mungkin ada tak cicak ke masalahnya kan. Berlaku pada pinggang kita mungkin bukan pada pinggang orang lain kan mungkin ter, yalah kadang-kadang cicak masalahnya Ha, lalu kita viral Orang pun menjadi um, Tak mau datang disebabkan perbuatan kita ha, Jadi perkara ini perlu dijaga Kadang-kadang ha, eh, memang ada yang bersifat kesengajaan ha, Dan juga ada yang uh, bersifat tak sengaja Saya dua ni tuan-tuan dalam media sosial Heboh ha, Seorang wanita yang apa, pergi ke surau Surau ke surau kot Yang sebelah rumah dia Ha, memperlahan ah ha, memperlahankan kalau kalau tak silap saya memperlahankan ha, bunyi sound apa bunyi mic yang dipasangkan oleh pihak surau. Ha, lalu kacullah. lah, ha, itu yang saya dengar begitulah secara realitinya wallahualam. Cuma saya nak cerita apa dia yang saya nak ceritanya ialah bila sebar. Bila sebar ni ha, dia jadi menjadi masalah. Eh kadang-kadang kalau tak sebar tak ada masalah. Bila sebar dia masalah selalu. Ha, apa saya Dia menyebabkan persepsi Kan ha, Ada orang tulis Inilah persepsi Inilah AJK Masjid ha, Yang typically Yang secara umumnya Orang-orang ha, masjid ni Tak mahu terima pandangan orang ha, Itu Tulis Sedangkan Mungkin Satu dua isu Kes yang terpencil Itu berlaku Mungkin tak berlaku Tempat lain Jadi kita tak boleh ha, Menggunakan satu ha isu untuk kita letakkan generalisasi kepada semua perkara. Ha ini perlu jelas supaya kita tidak ha membuat overstatement ha membuat apa-apa penjelasan yang keterlaluan yang boleh mem, mem, menggugat ataupun yang boleh untuk meng apa mem, merendahkan ha uh, kehidupan ataupun perniagaan orang lain. Ha dan sebaliknya kalau kita keterlaluan pula. Ha menjelaskan dan membincangkan menceritakan tentang perbuatan itu apa nama ni kedai makan itu sedap sangat sampai kena keterlaluanlah itu pun tidak jujur dalam membuat review jadi perlu jujur dan perlu ada kebenaran di situ supaya apa yang direviewkan reviewkan itu sesuai dengan kualiti yang ditawarkan Tuan-tuan yang rahmatilah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebahagian daripada isu-isu uh, yang berbangkit uh, dalam uh, media baru yang saya kira dia berada di sekitar kita. Uh, yang kita perlu mengambil sikap uh, uh, tidak cepat untuk komen. Uh, ini perlu ada dalam diri kita, tidak cepat untuk komen. Uh, bila kita cepat untuk komen, kadang-kadang uh, dia akan uh, membodohkan diri kita sendiri. Uh, kita tak komen orang nampak macam pandai. Bila kita komen Confirm bodoh Ini perlu jelas lah Supaya Kadang-kadang Bila Satu-satu post itu Palsu Baru-baru ni Tuan-tuan Ada gajah Gajah liar Dijumpai Di Desa Putra Dekat di pinggiran Putra Kawasan tu agak Apa nama ni Agak ada hutan lah Dan saya dulu pun lalu Kawasan-kawasan tu Baru-baru ni Saya dapat satu whatsapp Ha, kata, tunjuk gambar gajah tu lagi ha, dijumpai di kawasan desa Putra berhampiran desa pinggiran Putra dekat sebelah dengan Putra Jaya eh, memang ada hutan kat situ saya pun iya ke ni ha, kan? ha, hati tu mula nak percaya tapi letak sikit reserve Ish, takkan kot kan? ha, tapi saya tak komen apa-apalah tunggulah kejap kan? Ha. Ha, kemudian lepas tu bawang kita tahu ini palsu ni gajah tu bukan gajah kat desa pinggiran putra. Ha, gajah tu ada kat hutan di di Terengganu tu kan. Oh kan. Ha, tapi nak ceritanya kan, memang ada orang yang sengaja ngaja untuk menyebarkan perkara yang tak baik ni. Apa tujuannya? Apa tujuan tuan-tuan? Ha, tujuannya kadang-kadang nak melakukan dia punya nak melakukan ataupun bahasa ni ialah nak meningkatkan capaian ha, kepada ha, pace nya bila meningkat capaian kepada page nya maka bila banyak like maka ada keuntungan kepentingan kat situ sehinggalah mereka sanggup untuk menyebarkan perkara yang perkara yang palsu dan perkara yang tak betul kadang-kadang bukan tak betul sepenuhnya kadang-kadang tak betul separuh betul separuh lagi tak betul jadi bila sebar dia jadi tak betul ini Perlu untuk diletakkan hati-hati yang insyaAllah kita akan cari masa lain untuk mendetailkan perkara berkenaan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita bersama. Terima kasih kepada tuan-tuan yang mengikuti kuliah sehingga 1.30 pada pada petang ni, pada tengah hari ini. Jangan lupa untuk klik button like dan share. Saya pun kena juga support like dan share kerana itu trend yang kita berusaha untuk nak menambahkan lagi like dan share kepada. Pusat Islam UKM. Ha. Wallahu alam, terima kasih banyak atas perhatian daripada semua. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.